Hai, Assalamualaikum. Hai semua. Makeup luar apa ni saya nak buat smoky eyes. Hari ni nak buat smoky eyes, minta-minta jadi ya. Minta-minta jadi. But hari ni saya nak cuci muka dulu baru saya nak okay, so Kak Fina terus buat lah nak. Muka saya memang tak buat hampa. Sebab buat 10 challenge, 10 pump challenge lah. Ha, nampak ni. Bukan Pinat seorang lah dengar cerita. Bukan Syah Pinat seorang lah cerita dia. Yang mana duk buat mostly semua naik jerawat seketul eh. Okay. Alright, so saya nak terus scrub muka, lepas tu baru pindah cuci muka. Cuci muka last sekali. Okay, hari ni kita ada pun cuci muka lah, of course. Yang mana tanya Pinat buat macam mana? Scrub ni pakai scrub saja ke? Ataupun ada cuci muka juga hampa. So ni ha, tepi-tepi hidung ni, hampa nampak tu. Fruity Gentle Exfoliator ni boleh pakai everyday. Everyday hampa. So muka hampa memang bersih tahap. Tahap apa pun tak tahu lah, tahap dewa kita panggil. Kenapa muka adik jerawat tak cukup tidur ke? Ya, tak cukup tidur. Banyak maklum lah. Anak 10. Anak 10. Suami seorang. Kan? Tak cukup tidur lah abang. Kakak. Hari-hari boleh buat? Boleh sebab dia sangat soft. Dia punya ni gentle. Gentle. Sangat gentle. Terpaling gentle Syafinah pernah pakai exfoliator. Yang ni yang paling. Paling soft. Dalam banyak-banyak yang Pinah pernah try local product. Ni terpaling soft. Saya jujur cakap dia paling soft. Okay. So Kak Finas. Scrub macam ni. Bukan scrub lah, gosok-gosok sampai dia keluar. Apa boleh nampak muka kita. Tadi muka saya nampak macam kusam. Lepas tu muka saya nampak macam tak bermaya. Muka saya nampak dry. So bila Kak Finah ada exfoliate, apa boleh nampak instant result dia macam mana. Okay, so dah siap dah ni. Dia boleh buang kulit mati. Yes. Siapa yang jenis kulit-kulit kering, ada kulit mati, bila hampa pakai foundation, selalunya foundation hampa tu akan keluar macam debu macam ni. Hampa better exfoliate dulu sebelum makeup. Okay, so dia memang akan jadi flawless dia punya makeup. Seriously. So kita terus cuci. Ni baru lepas pada yang ni. Selalunya ni Pinat tunjuk step Pinat tau. Lepas Pinat exfoliate baru Pinat cuci muka pula. Buang semua ni. Lepas tu pun kita cuci muka sikit. Pinat nak tunjuk pencuci muka Pinat dengan hampa semua. Ramai yang tanya pencuci muka kat Pinat apa. Kat Pinat muka tak ada lah flawless. Tapi muka kat Pinat sekata. Dia pun tanya macam tu. Ikut step saya ni satu persatu hampa. Step saya ni saya buat live selalu dengan hampa. So tak ada istilah dalam live pakai lain, dekat luar pakai lain. Tak ada hampa. Tak ada ya. Memang Kak Pinah pakai hak ni je. Kak Pinah spon tu kena basahkan tak? Yes, kena basah ni. Ada air kat sini. Nampak? Ada air kat sini. So Kak Pinah akan basahkan sikit lagi muka saya ni. Sebab saya nak cuci muka pula. Okay, kita cuci muka pula macam tu. So basahkan. Ni basahkan. So ni pencuci muka yang Syah Pinah pakai dekat muka Syah Pinah. Nah, Syah Pinah pakai yang ni. Kak Pinah live siang ya awak. Hari ni kita cuba live siang. Ya bukan apa, malam tadi tak sempat nak live. Ada kerja. Lawa persing. Hampa yang ni boleh cabut. Nah, yang ni main-main je. Beli apa, beli hak beta je kat kedai. Okay, so ni pencuci muka tak perlu pakai banyak pun. Ambil macam ni. Halu. Ni yang Kak Pinah pakai lah. Kak Pinah rasa semua orang pun tahu kot pasal True Skin ni. Bukan tak perlu Kak Pinah bagi tahu lebih-lebih. True Skin ni dia rich dengan hyaluronic acid, kojic acid, semua yang acid-acid lah. Kita berbual. Okay, Kak Pinah cuci muka. Ni macam ni cara saya. Saya nak buat leja-leja sebab saya nak makeup ni. Okay, ni cara Kak Pinah everyday sebelum Kak Pinah lena. Sebelum lena, ni. Okay. Tak kisahlah saya, kalau saya balik daripada gym pun, hak ni lah ceritanya. Sekarang dah 2023, dah 4 tahun lah dia dalam pasaran. Alright, so Kak Pinah nak cuci muka. Muka saya tak perlu cuci banyak-banyak pun. Hampa boleh nampak dia punya pencuci muka tidak berbuih sangat. Okay, dah pencuci muka dia sangat soft, sangat soft. Okay, ni Kak Pinah cuci muka. Main ayak lah, main ngayak hampa. Kak Pinah, lampu saya 3, buat live 3. Buat live memang saya pakai 3 lampu. Apa ni? Oil serum tu best lah. Best gila. Saya Kak Pinah akan pakai. Sebab dia dalam step skincare sebelum Kak Pinah step makeup. Kak Pinah foundation apa yang okay? Hampa nak foundation apa? Local ni. Okay, so dah siap dah muka saya. Saya nak lap bagi kering. Kita dah terus nak teruskan apa yang kita nak buat hari ni ya. Alright. Cuci muka tu, lepas cuci muka nak lap muka. Kalau hampa pakai towel pun macam ni. Dia bukan gosok-gosok tau hampa. Bukan macam macam tu dah. Okey, sudah siap muka bersih gila. Bersih gila. Lepas pada Kak Pinah cuci muka WhatsApp, so jom kita nak spray muka. Let's. Kak Pinah akan pakai macam biasa, my favorite setting spray is from
Okaya. Okaya ni dia boleh pakai before and after makeup. Ah, makeup macam mana ni pula? Apa kena tengok. Aku minta-minta jadi. Ah, tu dia. Spray muka. Yang ni Pi nak pakai yang tak ada shimmer. Saya nak pakai lipetin. Yang ni orange, yang ni watermelon, yang ni strawberry. Yang ni strawberry, watermelon, orange. Hampa nak Kak Fina pakai yang mana? Alright, so Kak Fina pakai orange. Ha. Okay, ni colour orange. Ha, ni orange. This is orange. Yang ni orange. Saya nak bagi tahu warna lip tint Bella Park sangat tahan. Sangat tahan. Okay, sangat tahan. Alright. So, lepas tu, sejenis bernama Syafinas, dia over dan dia tak suka macam biasa-biasa. Saya tak tambah satu lagi. Bina tambah watermelon di dalam boleh? Saya nak tambah watermelon di dalam boleh? Boleh lah. Kami campur satu color saja. Kalau rasa tak cukup, kita campur dua. Okay, yang ni color watermelon. Okay. Ni. Allah, mulut dah besar pakai lip tint lagu tu pulak nak pergi besar mana? Oh, cantik. Oh, begitu rupa dia ya. Cantik sangat ni. Lip tintnya merek apa? Bella Park sayang, Bella Park. Itu dia mulut. Mulut pergi dulu sayang. Okay. Tu colour dia. Yang tu colour dia cantik sangat, cantik sangat, cantik. Kak Pina love. Kak Pina love. Tu dia tenggelam pula warna oranye saya tu. Oranye ni dia warna macam, you know, colour yang orang kata colour. Macam nak beta? Natural-natural lah. Siapa yang tak suka dia punya tu colour terlampau over, hampa go with orange. Hampa apa nak tengok colour yang last ke? Colour strawberry. Tu dia aku dah kata dah. Last kali tiga-tiga juga aku buat. Orange warna-warna Korea. Okay, yang ni colour strawberry. Strawberry ni colour dia very deep. Okay, ni colour strawberry. Dia nampak macam purple di sini kan? Tu. Dia ada hint of pink-pink macam tu. Dia macam magenta sikit punya colour. Berapa harga? RM29. So let's do the makeup. Okay, lepas saya buat tu, saya nak pakai toner. Tadi saya dah spray muka ni, nampak? Ni dah spray muka dengan Okaya tadi. So now kita nak pakai toner. So toner Kak Pi nak pakai hak ni sayang. Kalau tak pakai toner tak apa ke? Tengok depend skin. Macam skin Kak Pi nak pakai. Okay, so ni toner cantik gila. Ni brand True Skin ya. Dia bukan brand di Sephora ke whatsoever. No, this is True Skin. But packaging bagi kat depa lah meletup sangat eksklusif tu. Okay. Dan dia rich dengan dia boleh mengurangkan you punya keradangan skin. Lepas tu dia bagi skin kita hydrate. Dalam ni hampa boleh nampak tak petals-petals tu. Okay, ni lapisan dalam petals. Tu dia cerita dia. Pandai makeup sekarang lepas saya tengok lah Kak Pina. Wow. Hampa boleh tengok lepas saya pakai ni. Ni banyak sangat ni. Banyak sangat. Bila kita dia sebab dalam ni dia rich dengan hyaluronic acid. Bila dia rich dengan hyaluronic acid. Bila hampa pakai toner. Lebih banyak yang toner-toner ada hyaluronic acid ni kan hampa. Dia memang nampak macam ada buih kat muka. Tapi sebenarnya tu bukan ya. Bila pakai tu dia memang glowing. And lepas tu yang Kak Pina nak beritahu kat hampa, toner ni dia boleh memudarkan parut jerawat dan juga jeragat. Okay, dan juga jeragat. Ya awak, sebab tu Kak Pina duk pakai. Hampa boleh tengok muka saya keep always akan naik jerawat sebiji dua. Tapi parut saya makin lama makin slow. Kak Pina punya muka jenis parut jerawat yang sangat susah nak hilang. Sebab bila habis jerawat dia akan jadi merah dulu dalam masa 2-3 minggu. Lepas tu baru dia nak turn to gelap. Dia turn to gelap tu 2-3 minggu dah. Berapa minggu dah, berapa dah sebulan lebih hampa weh. Nampak tu? Tu. Baru pakai toner. Baru pakai toner. Tu. So nampak lepas pakai toner dia. But you kena consistent. Okay, skincare you kena consistent. Dia bukan consistent dalam masa sebulan, dua bulan. Hampa consistent ni adalah lama. Memerlukan masa yang sangat lama. Saya pakai ni daripada dua. Yang ni toner dia keluar 2021. Tak silap saya ke 2021. Okay. Saiz besar ni sahaja yang keluar. Baru keluar saiz besar. Sebelum ni dia saiz kecil je. Okay.
So this is my favorite, memang tak boleh tinggal. Dutch Skin Renewal Oil Serum memang tak boleh tinggal. Sangat-sangat tak boleh tinggal. Kak Pina pun tak tahu. Saya kalau tak pakai dia, saya rasa macam aku tidur untuk macam something tak kena. Kalau saya lupa pakai, memang saya akan bangun balik, saya pergi bilik saya ni, sebab bilik tidur saya sebelah sana. Kalau saya akan masuk bilik ni, saya akan cari juga benda ni, saya akan pakai. Ah, laju sangat cakap ni. 1, 2, 3, 4. Ah, macam tu. Okay, Kak Pina pakai this one. Siapa yang kulit kering, kulit oily pun boleh pakai, no worries. Kulit yang mana kusam, Kak Pina punya skincare mostly adalah all is untuk brightening, untuk whitening, tapi dia bukan whitening yang sangat teruk. Kalau hampa tengoklah, bukan yang jenis nampak tiba-tiba you punya skin tu nampak lain. Tidak ya. Kak Pina pakai ni dalam masa sebulan baru nampak efek tau. Kalau orang lain ada yang 3-4 hari dah nampak efek. Saya sebulan baru nampak. Dia depend on your skin. Depend on skin, okay? Ni token-token mask kau yang dekat area-area Kedah ni ramai dah pakai hak ni lah. True Skin memang best kan? Toner tu berapa? Toner tu harga dia $89, saiz besar, saiz kecil $39. Dia ada saiz kecil, saiz besar. Yang Kak Pina pakai ni saiz ni dah lah. Kak Pina memang tak beli dah saiz kecil sebab saya memang nak pakai. Okay, skin Pina cantik. Terima kasih. Okay, so dah siap dah ni. Macam tu. Dia punya oil serum tak seberat oil argan oil. Okay, oil serum ni sangat light. Sangat-sangat light. Dia tak sama macam argan oil Kak Pina habang hampa nah. So, bahagian mana hampa ada problem? Bahagian mana yang problem kering? Selalunya dekat smile line. Siapa sini ada smile line? Siapa sini ada smile line? Dah pakai serum tu best sangat kan? Siapa sini ada smile line dan bawah mata dia selalu crack bila you pakai, bila you make up? Siapa selalu macam tu? Siapa kat sini problem tu? Komen saya. Kak Pina nak tunjuk kat hampa. Okay, so apa yang Kak Pina buat? Yang ni Kak Pina pun baru dah kira macam baru try tips ni. And saya punya make up mostly semua dah kurang smile line dan juga bawah mata. Okay, so Kak Pina ambil benda lah ni. Kak Pina memang ambil benda ni. Okay, wallahi saya ambil benda ni, Dutch Skin ni. Ambil dia tak perlu banyak. Tak perlu hampa nak kena tekan atas tangan. Dekat sini saja, macam dekat jari hampa, buat macam ni saja. Gosok macam ni, biar dia keluar. Okay, gosok macam ni, letak bawah mata. Ah, macam tu. Tak payah tekan, tak payah tekan. Tak payah tekan, Kak Pina tak tekan pun. Letak bawah mata. Di mana mau beli sis tu, Kak Pina dah pin dah tu. Kalau dah pakai Estee Lauder, sama lah macam dengan Renewal Oil Serum ni. Tu saya tak tahu, Estee Lauder tu saya tak pakai hampa. Best serum tu saya, Dutch Skin ni brand apa? Dutch Skin lah. True Skin nak beli kat mana ejen-ejen sayang. Berapa harga serum tu? Yang ni harga oil serum ni RM39. RM39.9 tak silap saya. Serum tu all skin type ya, boleh. Untuk orang yang kulit berminyak, okay ni nampak sikit lagi. Letak dekat area smile line ni. Sini, tepi-tepi hidung tu yang mana yang susah sangat nak blend tu, selalu peci-peci tu. Okay, harga serum ni RM39 sahaja hampa. RM39.9 tak silap Pina. Dia ada 9 kupang kat belakang kedak, saya lupa. Okay, so then hampa masak sikit bawah ni, lebih sikit. Gitu. Kak Pina akan pakai dia ni sebelum moisturizer. Okay, ada orang pakai selepas moisturizer. Depend, saya punya step adalah sebelum moisturizer. Alright, so dah macam tu. Lebih-lebih tu sapu sikit dekat area-area kuku ke mana ke, tangan ke nak bubuh, okay? Let's moisturizer is the last part sebelum Kak Pina pakai sunscreen. Saya faham skincare orang ambil masa untuk beli. So, hampa tengok je Kak Pina pakai. Kak Pina pun tak tahu betul ke step Kak Pina ke tak. Tapi inilah step saya pakai skincare saya. Inilah step saya. Saya tak ada orang ajak pun pakai skincare macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Saya buat semua dengan diri saya. Bila saya tengok produk ni macam saya duduk Saya tengok dulu. Okay ke tak. Lepas tu then saya baru saya try. Akak begitu juga serum dulu baru moisturizer kan. Hai Pina, awal lah mana? Ya, malam tadi Pina tak ada nampak. Saya buat awal sebab saya rasa saya nak pergi gym. Saya nak pergi berlari macam semalam. Saya buat sejam weh saya lari anak-anak. Bolehlah burn 400 kalori tu. Okay. So kita blend the moisturizer. Moisturizer tak perlu pakai banyak pun. Muka kita dah cukup hydration dah. And this one is penutup untuk skincare. Hai, hampa nampak tak saya naik jerawat? 1, 2. Semalam pakai 10 pump foundation. Kau rasa? Okay, so saya pakai sunscreen. Tak make up pun cantik. Moisturizer brand True Skin, sayang. True Skin. Sunscreen kena pakai lah, sayang-sayang semua. Sunscreen kena pakai. Jangan tak pakai sunscreen. Kita ni pula siang hari. Dah lah kata kalau buat live siang pun Kak Pina pakai. Kalau duduk depan lampu ni hampa. Lampu ni dengan lighting segala. Lighting ray-ray-ray pun aku pun tak tahu lah kan. So, kita pun pakai lah sunscreen. This sunscreen is all skin type. Boleh pakai all skin tone pun boleh pakai. Okay, all skin tone, all skin type. Saya pergi nak abang lah. So, dua macam ni. Tengok cara Kak Pina pakai. Siapa yang make up, tengok step Kak Pina ajak pakai sunscreen. Ambil ni yang dia you gosok kat tangan. Gosok macam ni. Biar jadi macam ni. Okay, so jom.
This is last untuk step skincare. Now kita akan periksa lagi bahagian makeup. Sudah kita dah masuk primer. Ah, Kak Pinang akan dab. Saya punya ni memang saya dab. Saya tak main gosok-gosok macam macam ni. Ya, gosoknya. Tak ada. Okay, step ni Kak Pinang dah cuba sorang-sorang depan cermin. Weh, makeup tu dia rasa lagi selesa. Dan kita punya sunscreen tak rasa panas pun kat muka eh. Hmm. Dia tak ada rasa siapa sini yang dia pakai sunscreen. Dia rasa macam hangat-hangat dekat muka tu. Tu memang dah sifat sunscreen. Cuma dia nak beritahu sunscreen skin manis, you tak rasa begitu dan dia tidak berkala. You can see dia bagi hydrate je you punya skin. Gitu. Okay. Kalau hampa tak percaya kat peanut pakai hak ni untuk berkulit gelap, tak kelabu ke apa, hampa request dekat Jajah Talib pula. Dah siap dah macam ni. Mari kita nak pakai primer. Pakai primer baru kita go to with next step. Hari ni kita akan buat bahagian, saya rasa hari ni kita buat foundation first baru kita buat mata. Walaupun mata saya smoky, saya nak foundation dulu. Okay? Alright, saya nak pakai paling cerah vanilla hari ni dekat skin saya. Okay, saya nampak ni. Kak Pinah ambil ni. Okay, yang ni primer. Dia tinted moisturizer tapi ambil. Terima kasih. So Kak Pinah pun pakai primer. This one is primer. Tinted moisturizer Kak Pinah jadikan sebagai primer. Dia memang boleh jadi primer. Ampa, daripada tahun 2019 orang dah start pakai. Bukan 2019, 2017, 2016 orang dah start pakai tinted moisturizer sebagai primer sebenarnya. Sebab dia bagi makeup tu lagi flawless, lagi lambat pecah minyak. And flawless tu penting. All skin type boleh pakai. Dia mattifying finish. Saya pakai brush. Okay, so then kita pun blend lah primer. Haa, logo tu. Hampa tengok lepas Kak Pinah pakai dia. Yang ni Vogue Code Vanilla. Pasal apa? Pakai, orang pakai tinted ni untuk menggantikan foundation. Kadang-kadang ada yang kulit muka tengah breakout, dia tak boleh nak pakai foundation. And then dia pakai lah tinted moisturizer. Tak ada lah muka tu nampak tak hidup. Okay, bila pakai tinted moisturizer ni, dia hidup lah sebab dia ada colour. Nampak? Primer tu ada tak? Tak? Of course, expired. Oh, expired date. Ada. Halu Pinah awal hari ni. Halu hampa awal. Pinah macam nak pergi gym tak lagi ni. Tu buat awal. Malam tak pergi pula. Saya tak dan lah nak buat live. Ingat tadi nak buat pagi hampa. Tapi tunggu laki pergi kerja dululah. Macam tu. Primer brand apa Pinah? Yang ni True Looks Tinted Moisturizer Coat Vanilla. Nampak vanilla Pinah pakai lawa gila. Okay. Alright. Done. Skin saya nampak bersih sebab tadi saya dah exfoliate skin saya pakai benda ni. Hampa pun kena cuba buat benda tu. Okay, kena cuba. Bila Kak Pin hajak something yang ni umis benda tu, okay berdoa. Sebab saya dah pakai, saya dah cuba. Step tu saya dah cuba sebelum saya share dengan hampa. Okay. Jom, Kak Pinah nak pakai corrector sebelum saya buat kening. Corrector dulu, let's correct. So, saya pakai ni lah. Bihan lah noh. Pakai Bihan. Bihan apa cari agent. Siapa sini yang memang agent Bihan, hampa boleh promote produk Bihan tu dekat sini. Okay, so we nak tutup. Yang ni sepatutnya pakai green. Tapi saya tak ada green. Ada green tapi saya macam aku tak kerti guna lah green tu. Okay, done. Siap parut saya yang tu. Wah, dulu parut aku cucung. Lip tint kot apa? Lip tint saya pakai 3 kot hari ni. 3-3 juga saya pakai. Tapi base dia adalah warna, base dia adalah warna orange lah. Warna orange. Tu dia. Okay, blend dia. Jangan duk blend bagi saya nak blend rata. No. Apa nampak tak? Bila kita pak jerawat merah tapi kita pakai orange corrector, dia takkan katuk pun warna merah tu sebenarnya. Nampak kat sini Kak Pinah nak ajak hampa ni. Sebab tu kena ada green corrector untuk jerawat merah. Tapi yang saya duk tengok ni saya nak marah ni. Tak ada lah marah mana. Suka hati hampa lah kan. Parut ataupun juragat pergi letak colour green. Ha, nak jadi lagu mana? Ha, corrector Bihan betul. Suka tengok. Correct ke Kak Pinah? Ya, kita correct-correct dulu. Kita correct. Nampak tak hak sini? Nampak hak sini? Nampak tak hak ni? Ya. Hak ni letak hijau purple lah apa semua kan ni. Bila kita blend correct tu tak timbul balik kita punya parut hitam. Okay, saya nampak ni Pinah buat ni pandai sangat ni. Macam tu. Yang ni step pertama. Yang dia ada dua step nak pakai bila bermaskar kat kening. Siapa sini ada buat corrector apa behind? Buat look at you. I nak buat look smoky. Okay. Ni, siapa ada ni?
Siapa ada Bilova Mascara? Okay. I nak beritahu kat you, awaklah manusia paling beruntung sekali siapa yang ada Bilova Mascara ni nah. Manusia paling beruntung adalah hampa sebab Bilova Mascara ni dah tak ada. Biar, yang tu biar. Yang tu biarkan. Okay, yang ni biar. Sekejap lagi Pina tunjuk macam mana. Contoh, bila hampa pakai mascara ni, dia tercomot kat situ. Hampa kabur dengan kuku je. Saya ada. Okay, so ni first. Teknik first. Teknik yang kedua, gosok macam hampa duk pakai wax eyebrow. Haa, ni. Nampak? Dia ada mascara ni. Cuma mascara ni memang sejenis yang natural bila dekat bulu kening. Selain pada bulu mata, dia memang pergi macam ni. Ada juga kakak, ada. Ah, ada. Live kat sana pun ada. Okay, nampak? Ah, dia review benda tak ada. Dah saya ada. Ih, hampa tu dia lah time ada. Hampa tak pulung pergi beli. Hampa duk biar saya duk habak dah benda ni best. Betul ke Kak Pinah? Betul ke? Ah, nantilah saya beli. Ah, tengok bila dah habis apa salah. Bukan saya. Ha, sesungguhnya ya, apa yang jadi kepada anda adalah atas diri anda sendiri. Ha. Okey. Ha, ni pun saya nak buat lagu tu lah. Baru dia duduk stay lock. Baru dia duduk stay lock. Masa regal tengah RM19 mereka beli. Masa promo last kali. Last kali, RM9 je satu. Kami beli 4. Siap, simpan buat stok. Ha. Okey. So, dah siap dah saya punya kening. Jom kita kongsi kening. Okey, kongsi kening Pi nak pakai daripada Bella Park kod 10. Saya nak pakai kod 10, Bella Park. Alright, so ni kod 10. Thank you apa yang dia bagi love kat Pi nak. Thank you so much. Thank you. Okey, so nampak ni. Kod 10. Saya pakai Bella Park. Ini kod 10. Saya memang sejenis orang yang pakai... Kalau kening, saya cari kod 10. Sebab dia lagi covernya. Okay, so this is Bella Park punya foundation. Kita dah buka. Still, hampa kan dah tutup. Hari ni nak pakai pun sama. Swirl. Sebab ni memang dah dia punya sifat foundation macam ni. You kena swirl sebelum pakai. Baru dia terata elok and senang untuk pakai. Nampak tak? Kalau tidak, dia akan dry di atas. Nah. So, bila kita dah swirl macam ni, baru kita boleh pakainya. Baru kita boleh pakai. Nampak? Ni cara dia. Sama juga bila you pakai foundation dalam botol. Sebelum pakai mesti you goncang-goncang. Every time you nak pakai, you goncang. So yang ni dah jadi barang panas mascara ni. Ya, awak. Ha, konsep dia. Kita ambil dengan brush. Okay, ambil brush. Macam ni barulah boleh pakai dengan brush. Untuk kita ambil, pick up the product very well. And kita kongsi kening. Oh, kening saya ni kan nampak ada kotak ni kan. So bila dia dah ni, hampa just pakai dengan kuku pun boleh hampa. Nak tengok mascara apa tu? Mascara tu nak tengok pun dah tak ada sayang. Okay, then kita kongsi. Kak Pina punya kening nak jerawat lah kat hujung tu. Jerawat tu dah banyak hari dah. Okay, barulah kita kongsi. Mascara apa ke nama? Bilova. Tapi Bilova dah tak ada ya awak. Okay. So, kita kongsi, tarik pergi ke depan. Baru kita lukis lagi. Nampak tak? Gitu. Ni Bella Park kod 10. Ni skin Bella Park dia pakai warna foundation ni warna ni lah. Kita tak berani buat sebab hatu lah hampa weh. Aku takut kena ligan dengan mak aku. Sekali dia ambil tu kalau batang rotan hak besar tu lagu mana. Dekat rumah dulu ada nah hatu yang dia buat gelek perut nye lagu tu kan. Ada. Risau hatu lah kata. Kita risau hatu sebab tu lah tak berani cukup kening. Dia bawa sampai ke besar. Mak saya baking tau. Ayah saya jegil lagu tu. Pun dah kecup perut dah. Aku tak berani. Kalau aku buat, dah lah ni. Kahwin dah kahwin. Laki saya tu, walaupun nampak apa, laki saya tu nampak je macam sangat penyayang. Saya takut dengan dia punya cikenik dekat sini. Walaupun yang tu yang buat kita jatuh cinta kat dia. Dia pergi kerja boleh lah mengata. Tu laki saya tu. Ui, tak berani mak. Kira bagus dia buat live ni. Tak berani oh. Tak berani oh. Jangan. So dah siap ni. Mah, jom kita blend kita punya kening. Okay, so kita blend. Tak kata juga, lo ni pembelajaran sangat ekstrim ya. Sebab apa, cikgu-cikgu kena dedahkan benda-benda macam ni dekat student supaya mereka belajar benda-benda lagu ni lah. Orang kata, belajar untuk
kebaikan. Pakai apa tu bawah mata? Karakter ni, teman karakter. Okey, siap. Sekali saya siap. So, saya nak lukis sekali. Saya tengah fikir. Saya nak pakai pensel Okaya ataupun eyebrow CPG. Hampa nak yang mana? Pensel Okaya saya nak pakai yang pensel gemuk ni. Cari sampai dapat CPG tu. Dah. Jumpa dah CPG kod soft brown. Okey, CPG kod soft brown. Okey, so jom kita lukis kening kita. Meh. Kita lukis kening daripada CPG in shade soft brown. Soft brown. Pina, assalamualaikum Pina. First time tengok kelakar juga kan. Doklah saya serius orangnya. Lukis dulu. Baik Kak Pina lukis dulu. Kalau kering, hampa boleh je drop argan oil 2 ke 3 2 titik sudah, tak sedap banyak. Takut dia ubah tekstur. Takut ubah tekstur. Kalaulah hampa tak ada Duraline yang Pina duk bagi tahu tu. Benda tu hampa cari Duraline tu apa? Ah, pi cari dalam Google Duraline. Dengar dia macam benda-benda laki bini tu punya kan. Baik, bukan Durex ya, Duraline. Ah, siang. Hai kakak. Hai. Okey, so ni color dia soft brown. Saya pun ada soft brown je. Oh, Kak Pina color lain macam mana? Tak ada orang abang, orang ada honey je. Haa, berbelit lidah je kat keseriusan tu. Ya, awak. Haa. Okey. Nampak? Ah, depan tolak. Depan tolak. Ah, gitu. Cantiknya salam dari Tawau Sabah. Hai, orang Sabah sihatkah? Alright. Haa, macam tu. Kak Pina, kalau rambut warna hitam, eyebrow masuk kalau apa? Warna brown. Warna soft brown. Yang warna Kak Pina pakai ni pun cantik. Masuk, ngam. Ngam do'oh. Haa, tu. Baby oil boleh tak? Saya tak pernah letak baby oil, so saya tak reti lah hampa nak cerita. Hampa cubalah. Kalau okey, then okey. Ah, sebelah sini pula. Kita akan buat foundation dulu hari ni. Kak Pina kenapa buat kening dulu apa semua? Sebab Kak Pina nak suruh kering. I punya karakter semua ni, bila dia kering, hampa, dia dry, dia set elok. So nanti bila kita pakai foundation, dia tak ikut foundation, tak ada lah warna orange foundation base kita tu. Dan kening siap, kening siap. Ampun suka tak suka, Kak Pina pun tak tahu lah suka ke tak suka. Okey, jom kita akan correct dulu. So Kak Pina nak correct dulu bahagian sini pakai bilopak pun boleh. Code 10. Saya akan letak code 10 dulu dekat area yang saya nak. Saya nak dab ni cover. Nah, ni code 10. Belum siap pun dah cantik-cantik kak. Cantiknya subang kat hidung tu beli mana Shein? Ha tu. Dab. Dab saja. Dab saja. Ni hampa yang saya tak buat orange character, saya dab. Pun covernya. Hanya. Okey. So kat mana lagi? Bawah sini. Ha, area yang ada orange character, saya topak ni sikit, bukan tonyoh lah, buat gini je. Ambil lepak ni. Ah, dab. Foundation ambil lepak. Okey, dab. Dab tu jenis matte ke Pina? Ya, foundation ni mattifying. Tapi taklah matte sangat foundation dia. Foundation sangat soft matte macam tu. Buat pengantin ala Indonesia boleh? Boleh. Tapi tunggu Pina ada kerajinan tu sampai. Dia bila nak buat, dia kena full macam outfit. Baru dia mai, dia mari. Kalau Pina dok buat tu boleh je nak buat sebagai Indonesian look. Tapi hampa tak nampak benda tu sebab outfit dia tu. Tu kod apa yang ni? Kod 10. Yang ni kod 10. Nampak 10. 10. Kereta orang kena kering dulu baru dapat atas dek teman. Kering dulu. Gatal hidup. Dek sikit saja. Bukan banyak lah. Sikit saja. Okay. Cantik lens. Terima kasih. Okay, dah siap. Okay. Alright. Jom. Foundation. Foundation saya hari ni in shade natural. Natural. Nampak? Natural, natural, natural. Kita pakai natural. Warna natural macam gini ya. Warna light, warna gini ya. Dalam ni Pina tunjuk ni dulu beza dia. Light dengan natural. Nampak? Dan juga ini warna tan. Beza dia. Ni light natural tan. Belapak kod yang ni. Okey. Belapak kod yang ni. Yang ni kod siapa medium skin tone. Yang ni kod saya. Light kod saya. Jom. Kita pakai kod natural. Mah.
Okay, so kita bubuh dalam ni. Nampak natural. Sebelum kita pakai dia macam kering sikit, dry sikit. So kita swirl dia macam tu. So ni warna dia. Tapi saya tak mau pakai macam ni. Ha ni, Kak Pina akan drop sedikit argan apa, serum oil. Mai, ambil ni, letak dalam ni. Okay, satu. Dua sudah, tak sedut banyak nak pergi mana. Dua sudah. Assalamualaikum Bina, waalaikumsalam. Okay, dua sudah. Ha, boleh je letak dalam ni. Nampak? Swirlkan dia. Ui, ni banyak sangat ni. Satu sudah, satu sudah lepas ni lah. Satu sudah. Alamak, alamak, it's so banyak, it's so banyak. So banyak saya letak. Macam biasa lah, macam peanut ni kok. Ish. Yang ni bukan argan oil, yang ni serum oil. Okay, so saya peanut pun ambil lah. Hari ni kita nak pakai brush. Kita ambil gosok ni terus daripada sini. And terus apply pakai foundation Bella Park. Yang ni kod natural. Siapa yang tanya macam peanut, kod natural kali macam mana? Ha, ni warna dia. Okay, blend. Cantik dah. Oh, pakai brush pun cantiknya. Ha ni. Bubuh lagi. Tak cukup bubuh. Tapi saya rasa sangat cukup dah ni. Haa tu. Foundation Bella Park. Kak Pina tunjuk kat hampa. Tu. Hmm. Ni Kak Pina turun direct dekat sini. Apply. Nampak? Hmm. Okay, so dah siap dah saya punya ni. Saya punya dah siap dah. Area foundation saya dah cukup 4 minit. Tuan Pawe. Hmm. Kita dah siap dah bahagian sini. Let's contour guys. Let's contour. Okay, Kak Minah nak contour siap-siap. Let's contour. Lepas tu saya terus nak buat found eyeshadow. Okay, mai. Ha, ni saya pakai Fenty. Ha, ni saja nak pakai Fenty. Okay. Hmm. Okay. Oh, look at that. Ah, tu dia. Mai. Okay. Shading hidung. Dia tak tahu lagi. Tu. Okay. Ah, tu dia. Fenty kot truffle. Fenty kot truffle. Okay, so kita blendkan dia. Sebelum hatu, Kak Pina nak pakai blusher Rosiana X Elegant hari ni. Kak Pina nak pakai Rosiana. I nak pakai Rosiana X Elegant yang ni. Siapa jual boleh promote. Boh sekali. Boh je sekali. Macam tu. Pina, Makeup Forever yang HD kau untuk dry skin. Dia HD skin tu semua skin boleh kak? Ha. Okay. Dah? Macam tu. Kita blend. Blendnya. Blend. Saya dok rasa macam honey blusher saya terlebih lagi sekali. Blusher dia ni sangat, sangat pigmented ya colour dia. Dan saya terlupa keadaan itu. Okay. Dan order foundation Bella Park. Kak pernah pernah pink flash ke? Pernah? Tak pernah hampa. Tak pernah. Kak tak mau kahwin. Tak mau kahwin jangan bercinta. Ha? Ha? Duk berasa tak mau kahwin tak usah duk cinta. Jangan duk buang masa. Jangan buang masa orang. Jangan buang masa sendiri. Ha tu. Okay dah siap ni. Jom kita blend. Kita nak pakai bedak. Ha. Jangan duit ikut orang bab kahwin ni. Biarlah ada duit simpanan dah cukup apa semua. Cari agama dulu sebelum nak kahwin. Hmm. Nampak nak jodoh yang baik kita pun kena baik lah. Kita kena tengok diri kita lah. Okay. So jom. Mai. Loose powder. Okaya. This my favourite. Lepas tu aku punya puff aku letak mana. Favourite-favourite juga. Bila makeup barang tak ada saya marah lah. Diri sendiri lah. Ni ada. Tak. Tak tahulah. Tanya diri yang sendirilah bila nak ready kahwin. Okay, jom blend. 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 Tanya dirilah. Bolehkah aku lepas ni kahwin, aku bangun nak kena bangun pagi. Lepas tu nak kena buat sarapan. Kalau laki aku jenis sarapan pagi. Kan nak pergi kerja. Ha.
Smooth punya makeup I like. Nampak tu? Okay, lepas tu boleh kau lepas tu nanti aku nak kena ni lagi. Aku pula reja pun, reja-reja pun. Kita kena buat reja kita sebagai bini. Boleh ke? Boleh ke tu? Boleh ke ni? Ha, you kena tahu semua tu. Ha, kalau rasa macam tak boleh lagi, ha, tak usah. Kemurungan dengan topik ni. Okay? Ha. Kalau rasa macam memang dah berangan, oi aku bangun pagi. Ayang, bangunlah. Ayang dah buat breakfast. Breakfast kat katil lagi pi bawa pi apa segala kuih lempeng ke apa ke, kita lempeng sudah tak usah duk nak tak usah duk apa ai makan benda apa yang Doraemon taruh ya dorayaki ke apa yang macam dorayaki tu apa orang panggil tu apa weh. Yang masuk makan dengan sirap tu, sirap sugar sirap tu. Ah, tak usah. Cerita dia. Ah, tu. Hai, suka Fina, apa khabar? Waalaikumsalam. Sihat, alhamdulillah. Pancake. Yes, pancake Fina, pancake. Ah, no, pancake-pancake apa semua tu. Ah, belum lagi duk potong-potong segala pokok, buah pokok pisang, buah pisang lah apalah. Pisang lah segala tu. Tak payah, tak payah, tak payah hantu dulu. Ah. Kalau dah rasa boleh, kalau dah rasa memang feeling bangun macam tu, boleh. Okay. And all the things lah, all the things. Then you go, go for it. Boleh nak dengar bila suami kata no. Benda yang kita suka suami kata no, you kena stop, you kena dengar cakap I. Kalau you boleh taat, taat dengan suami, then you go. Ah. Okay. Nampak tak? Kalau isteri kuat bermakeup, biasa malas masak ni, apa lagi nak jaga anak atau suami? Hang kahwin nak pergi? Hang kahwin nak pergi? Hang kahwin nak pergi? Kau sekadar tengok sahaja? Kau sekadar tengok sahaja? Kahwin dulu, baru sembang aku. Ha. Kahwin dulu. Nak Farhan lah? Kahwin dulu. Okay. Dah siap? Jom. Mata. Finally mata. Saya akan buat mata bawah dulu nak hampa. Kita go with mata bawah first. So, Pi nak pakai NRC punya eyeliner. Okay. Jom. Haa, gatal. Oi, mata Karishma Kapoor, Karina Kapoor ni. Haa. Kepuk ni. Okay. Alright, so Pi nak pakai warna hitam bawah mata ni. Eyeliner ni, this is my favourite eyeliner. Serius, eyeliner ni best dog lah. NR Cosmetic. Okay, so ambil brush yang macam ni. Ni brush NR juga. Okay. Apa ni? Kejap turun lah, kejap lelaki orang. Dia pun confused dengan identiti dia. So. Apa ni? Motif dia cakap gitu untuk apa? Nak usah pindah kenapa? Ha? Eh, dog lah. Eh, tacuk lah. So kita blend. Kita blend. Nampak tu? Naik sampai ke atas. Naik sampai ke atas sebab kita nak pergi ke atas balik. Okay, lepas naik atas, kita naik atas. Haa, lagu tu. Nampak tu lagu tu? Ayuh, tolak naik atas. Haa, tolak dulu macam tu. It's okay. Macam tu. Blend je dulu. Tak apa. Dia nampak tak cantik. It's okay. Okay. Trust the process. Trust the process. Okay. Ketak nak buat tangan lagu tu. Kan. Spinat pun sama. Okay. Now kita akan ambil eyeshadow. Eyeshadow. Eyeshadow saya hari ni saya nak pakai yang ni Ferrarosa. Saya rasa Ferrarosa saya ni memang dah. Memang dah expired. So saya nak. Saya nak pakai for the last time lah. Okay, and then saya pakai dengan ni. So, kita akan ambil colour this one. Saya nak ambil colour ni. Okay. Okay, ambil warna pang ni. Nampak warna dia? Pina akan mix dua ni. Haa, tu. Pina mata kuyu buat lagu ni elok tak? Apa cuba tengok sekejap. Okay, tak boleh pakai brush ni. Dia kena pakai brush lagi kecil. Okay. Tolak, tolak, tolak naik atas sikit.
teknik ni macam susah sikit hangpa. Teknik ni macam susah sikit. Apa pallet ni, Urban Decay ni, pallet dia right or die. Eh apa? Right, born to right. Teknik ni dia macam susah sikit tapi dia cantik. Okey, lepas dah hat tu baru kita blend. Baru kita blend dia. Nampak tak? Nampak tak how it goes? Love, love. Okey. Lift the off, lift the off, lift the off, lift the off. Lift the off. Hello. Bila dah letak hat tu, and then you blend dengan brush yang lebih besar sikit. Base makeup lawa gila. Thank you so much. Pakai Bella Park punya foundation. Nampak? Sesuai dengan mata lens. Ya, yeah, sebab tu pindah pilih lens kali ni, hari ni. Sebab nak suruh dia nampak macam ni lah. And then kita slow-slow, jangan tekan, just slow saja layang pergi ke depan. Sebab depan tu kita akan pakai shimmer. Okay, cantik. Cantik do'oh, cantik do'oh. Alright, so lepas tu Syafi nak ambil brush yang lagi kecil. Mana brush dia? Okay, brush dia macam ni, yang ni MAC 228. Ambil warna pang ni, campur dengan warna jet. Warna sekali. Tadi yang tanya dia tak smudge ke? Bila you setkan dia dengan eyeshadow, dia takkan smudge lah. Gitu. Okey, sebelum tu Kak Pinah akan ambil warna dark brown ni, macam ni. Buah mata. Macam tak. Macam mana tak mau bagi crack bawah hidung, selalu crack bahagian situ. Faham? Bila berpeluh tak? Kau tak berpeluh? Okey, nak cantik dekat sini memang dia kena... Macam mana nak contoh kat hampa, nak lawa dekat area situ memang kena eyeshadow dia tu warna dia tebal sikit. Kat sini, seksi nampak mata kan? So siapa yang wedding dia tema-tema mata nak Arabic, nak smoky, dia you boleh buat. Palette apa ni? Ni. Palette daripada Urban Decay. Palette daripada Urban Decay. Okay. Ni. Born to Run. Dekat sini dia kena macam color dia tu kena bold sikit. Okay, so Kak Fina akan tunjuk. Kita akan letak shimmer bahagian tengah tu pula. Shimmer bahagian tengah tu Kak Fina akan ambil daripada Ferrarosa punya. Yang ni palette, this favorite peanut lah Ferrarosa ni. Kak Fina beli saja kot ni. Tak pakai masa sebab ingat nak simpan, nak suruh ada kenangan. Sekali dia memang dah nak sold out. Dia memang dah tak ada. And dia dah expired. Okay, so saya akan mix. Okay, Pinat nak try warna ni dulu. Saya tak tahu lekat lagi kedok warna dia. Pinat tak tahu, lama sangat dah tak pakai. Oh love. Cantik do'oh. Ni colour apa atau Renaissance. Warna Renaissance. Warna dia memang sangat lawa. Oh my god, look at that. Lekat lagi. Celak NRC kakak. Celak NRC Pinah pakai. Cantik doh. Cantik doh. Love. Hampa buat smoky eyes, dia tak perlu sampai ke atas ni tau hampa. Smoky eyes ni area takat ni sahaja. Baru dia elok kejadiannya. Bukan sampai ke atas nah. Bukan sampai atas tau. Ni saya duk tengok buat smoky eyes. No. Ma hantar panda. Panda pun terpanda lagi. Belah depan Minah tak cedok. Nanti kita letak highlight nanti. Oh my god. Kak Pinah tambah hujung tu bagi soket kita tu nampak lagi. And then baru kita blend. Lepas tu kita blend. Dia tak boleh tinggal lagu tu, dia kena blend sayang. Kalau tidak dia harsh. Tu dia.
Okay. My, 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 my. Sungguhlah Noh with the eyes. Ah, tu dia. Okay. Makeup simple. Oh, stress ni sis. Awak. Okay. Cantik ah, kena try. Kena try look ni. Nampak tak? Smoky tak semestinya you buat whole mata tu hitam. No. Macam nak blend half-half macam tu ya. Saya selalu tersasar. Kena practice. Kak Pinah pun practice. Kena practice. Lagi kita akan top up hourglass dekat atas dia. Saya top up sekarang. Saya top up sekarang. Marilah saya top up sekarang. Okay, saya top up sekarang. Saya akan cuba dengan warna smoke. Okay, hourglass. Hourglass. Warna smoke. Letak atas dia. Sikit saja. Kita tak mau lari color Renaissance tadi. Warna Renaissance tadi sikit saja. Hourglass ni debak. Debak. Okey, debak doh. Debak doh. Okey. Tuh. Tak tahulah. Emelda marah sangat tu. Okey. Teknik ni dia perlukan penelitian yang lebih sikit. Okay, thank you Hampo. Yo, 15k dah. Thank you so much. Bagi like, love kat Kak Pina. Thank you so much. Thank you juga dekat Hampo. Thank you. Elok makeup ni. Terima kasih kakak. Okay, dah siap dah. Cukup, cukup, cukup. Tu cukup, cukup. Jangan tamak. Bila Han tamak, dia jadi bentuk lain. Baik, kita akan kepit bulu mata and kita nak pakai mascara. Tengok pakai mascara je dulu. Memang Karina Kapoor. Okay, Kak Pina kepit bulu mata. Kita nak pakai mascara hak ni. Kak Pina, look ni nak buat nikah boleh-boleh? Sangat cantik. Siapa yang suka macam smoky-smoky cantik? Sebab saat lagi kita punya kita punya lip matte memang cantik. Dia smoky yang cantik. Smoky pula. Lip yang cantik. Tau, nampak lip matte Bella Park. Kak Pina padang foundation. Nak bagi tahu lip matte Bella Park. Lip tint. Lip tint Bella Park melekat lagi. Elok ya. Masih elok di bawah tu. Tu. Nak try pakai warna orange ni sekali lah. Tu. Ni sebab ada foundation. So dia tak lekat kat bibir. Mascara dia ada dua checkpoint. Dia ada dua checkpoint. Checkpoint besar, checkpoint kecil. Kita pakai checkpoint besar dulu. Salah. Checkpoint besar. Okay. Macam ni bentuk wand dia. Dia bentuk perahu. Kak Pinah dah kata bentuk perahu. Tak apa, bentuk pisang. Alright. And dia terus sikat. Primer pakai lepas apa sis? Lepas pakai sunscreen sayang. Oh. Tengok ni. Tu punya smooth tu. Foundation tu. Ampo weh. Ha. Tu. Ambil lagi. Ambil lagi. And dia ada bau fruity. Dia ada bau manis fruity-fruity mascara ni ya. Kalau tak celak buah mata tak jadi Arabica. Sebab kalau saya make up celak buah mata nampak baking. Dia tak jadilah hampa. Nampak nama pun smoky eyes ni dia kena hold mata kita ni. Nampak? Tu. Kita akan pakai bulu mata. Ok.
okey. Nak pakai bulu mata. Kak Pina macam nak prep skin kawasan pipi yang kering. Lepas tu jadi tak smooth. Kak Pina tanya tadi pasal apa jadi. Ubat pasal apa bahagian kering tu, pipi tu kering. Bahagian lain kering tak? Ah, ni bahagian kecil dia pula. Pina pakai yang bahagian kecil dia pula. Ah tu. Noti tak naik lah. Tak tahulah pipi sebab bekas jerawat. Okay, hampa exfoliate dulu. Exfoliate area situ dulu. Exfoliate pakai Belapak punya exfoliator dulu. Pakai yang tu dulu. Hampa nampak tak Kak Pina ajak hampa tadi letak oil tu? Saya tak ada smile line. Selalu saya dah ada smile line kan? And bawah mata saya pun smooth elok je. Tu Kak Pina kata, letak oil serum Duchess tu bawah mata hampa masa sebelum pakai moisturizer. Ah, ya Allah sorry tak apa. Okay, jom kita pakai bawah mata, maskara bawah mata. Ha, tu. Terima kasih. Thank you hampa bagi love dekat Kak Pinas. Alright, jom kita pakai bulu mata. Let's pakai bulu mata. Okay, jom pakai bulu mata. Bismillahirrahmanirrahim. Mai. Yo, cantiknya mata saya. Sekejap lagi kering mau nak buang tu. Blue tu. Sorry, salah. Mata kita siap dah. Mainlah kita pakai compact powder sikit je. Tak banyak, sikit je. Apakah Mili? Compact powder, pakai dia bukan tenyeh. Just dab lagu tu, ketuk and you dab atas muka macam ni. Hmm. Ha, tu dia. Jangan banyak, sikit saja. Makeup kita dah full coverage dah untuk hampa nak tambah coverage compact powder. Compact powder ni just finishing. Kak Pina, yang ada dekat mana eyeliner drugstore? Kak Pina tak boleh kata. Yang dekat yang Maybelline tu pun dia bergerak hampa. Ni pasal apa Kak Pina pakai NRC? Sebab dia sangat senang nak blend bila hampa letak atas mata tadi tu. Sama je dari zaman muka-muka I love. Thank you. Thank you, Rin. Kod apa tu? Ni ke? Yang ni saya pakai warna natural. Warna natural. Cantiknya makeup. Terima kasih. Okay, so nampak tak? Cantik itu sakit. The beauty is pain. Why? Ambil masa yang lama untuk buat look ni. Kak Pina mengaku look ni ambil masa lama sikit. Sebab saya nak dapatkan look ni pun ambil masa yang lama. Saya pakai daripada siapa nama? Siapa nama Bahamama? Belakang ni saja Kak Pina buat. Ha, tu. Shading nampak nak? Atuk. Atuk. Ha, atuk. Ha, atuk. Kau pakai brush apa ni? Brush kayu. Brush kayu ni dengan ungu. Ha, okey, beli kat mana dengan ungu? Ha, macam tu. Dia start huruf S di depan. Brush kayu ni. Tapi saya lupa lah kedai dia nama apa. Apa nama tu? Dia start huruf O kedai dia. Thank you Syifa. Hmm. Kalau nak makeup pengantin dulu ni mesti kena mula awal. Tak juga. Makeup orang dengan makeup dia sendiri ni link lah kadang-kadang. Ni sebab Pina buat live. Kalau Pina tak buat live, set daripada live lah. Ni sebab kita buat live, duk menyembang lagi. Duk cari barang lagi kan. Saya tak tahu kat mana tulang pipi. Pina tak PSP, saya KL Selangor sayang. Saya duduk KL. Nama je utara duduk ni, duduk KL. Nama utara tu orang kata branding name sahaja. Untuk orang, oh Syapina mana, Syapina, oh Syapina utara ah, macam tu. Faham tak? Nama branding macam setengah produk nama dia. Ah, yang ni ah. Okay, so kita shading hidung. Ui, 2 jam dah makeup ni eh. Nak masuk 2 jam dah. Ha, tu.
Boleh tanya kalau makeup, kalau makeup nampak mata garang kenapa ya? Kalau hangpa nak nampak mata lembut, hangpa buat eyeliner. Eyeliner kalau putih dalam mata, so bila dibuka mata tu dia nampak comel lah. Permainan color, cara teknik blend eyeshadow pun main peranan. Macam hari ni saya buat mata garang. So teknik eyeshadow saya macam ni. Cantik teringin nak makeup. Tu nampak. Dah siap ni, mai kita pakai blusher. Okey, saya nak pakai Okaya in shade this one. Warna 03 campur dengan 04. Nampak? Dua ni, mai jom pakai blusher. So saya ambil warna ni, dab campur dua ni. Letak kat dia. Macam tu. Ulu doa. Tu blusher kita. Okey, nampak? Masya Allah, Masya Allah. Oil serum tu pakai satu muka. Ya, pakai satu muka. Lepas tu Kak Bina tambah extra dekat sini. Smile line dan juga bawah mata. Lawa dah, lawa nak love lah. Tak lawa jangan bagi love. Tak lawa jangan bagi love. Dia kena ikhlas. Dia kena ikhlas. Nanti dah, saya love lah. Letak kat sini sikit. Highlight kita pakai Hojo lah. Macam biasa lah, Hojo lah. Okay, Hojo lah. Buat highlight dekat depan ni. Tu. Best, akak ada SK tapi kot lain. SK best. Tu dia. Sebab peanut saya beli, best tak hampa. Sampai doggy, love tak? Love ke tak love? Ush, melampau. Melampau. Lepas tu kan hampa blend dengan jari. Kalau nak lembut, blend dengan jari. Dia ada kod kak, dia ada kod. Yang ni yang pindah punya nombor 2. Nombor 2 saja. Letup selalu ni, nasib baik jadi. Yang ni inspired look daripada Pinterest. Tapi dia punya look tak sama Pinah lah. Mata dia tu, cara mata dia tu, teknik dia tu. Baru Pinah nak Pinah tengok kat Pinterest. Okay. Okay. Dah masuk 2023 kedai ni stok ada. Wah, ada. Comel dah ah look ni. Love. Terima kasih. Ayo lawanya. Ayo. Mari kita pakai lip dia. Debor. Okay. I pakai landing. Yang ni Bella Park Lip Matte. Kok London. Han tengok. Duk kata Tokyo je lawa. Hampa kena tengok London ni. Two.
Okay. Lepas tu, I akan mix dengan Tokyo untuk bagi dia nampak lagi nude sikit. Don't you love me? Tokyo, favorite you all lah, Tokyo ni. Ha. Kat Finas in. Tengok kot Tokyo Peanut boleh. Okay, this Tokyo. Nah. Kenapa Kak Lina letak warna tu dulu dekat atas? Sebab Kak Hinas nak dia ada base macam warm orange macam tu. Dah siap. So lepas tu kita boleh lah spray. Nak pakai spray kosong ke, nak pakai spray shimmer ke, suka hati Kak Pina pakai yang kosong je. Kalau buat ombre, hak mana sesuai. Kalau nak ombre, yang boleh beli Paris dengan Rome. Tapi Kak Pina nak beritahu kat hampa, kalau hampa beli London dengan Rome tu pun, Rome tu untuk colour dalam lah. Siapa yang nak buat ombre cantik, mana-mana warna nak buat, nak buat ombre cantik je dengan si Paris ni. Eh, dengan Paris, dengan Rome. Rome tu adalah warna dia lah. So this the look. Eh, Lupa. Mari kita pasang balik kita punya, kita punya benda lah ni. Mari. Sebab aku nak pakai ni, nak sumbat lah hidung ni. Okay guys, kita jumpa lagi dalam next live. Tunggu sekejap Kak Pina nak end live dekat Mimik dulu. Thank you so much siapa yang join live Kak Pina daripada awal sampai habis. Kita jumpa lagi dalam next live session, insyaAllah tak ada apa-apa. Kita jumpa lagi. Thank you so much untuk support. Sebab hampa. Haa, macam tu.